Eh, tapi ni apa tu? Kulit koi ni sama kulit untuk koi. Semua? Ha? Untuk semua kereta sama? Sama. Lebih kurang sama apa ni? Sama je. Dia cuma beza kecil besar je lah. Kecil besar? Dia kita nak tahu dia senang je. Bila kita... Dia kalau kita hidup sensitif, kita boleh bau macam abang bau pada orang bau sangat tu. Sebab saya bau isi gas, bau sangat lah. Dia selalu macam tu kalau orang hidup sensitif, dia akan bau. Tukar lama kan? Abang buka ni lama lah. Ya, untuk dia nak buka dashboard lagi, pasang. Buka dashboard, semua kena buka. Untuk MyV, taklah renyok sangat. Okay, bang. Tu je. Okay.